Masa ibadah Hari Pengampunan Dosa yang diberkati telah tiba. Marilah kita mempelajari firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk Kerajaan Surga dan Pertaubatan. Ini ialah ibadah petang Hari Pengampunan Dosa. Atas segalanya, kesyukuran serta kemuliaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi yang menebus dosa kita. Dengan rahmat Tuhan, kita anak-anak Sion diampunkan sepenuhnya melalui Hari Pengampunan Dosa ini. Termasuk dosa yang kita lakukan tanpa sadar, dosa yang kita lakukan di syurga, dosa yang kita lakukan di bumi ini, dan dosa yang kita lakukan tanpa ingat. Kita harus betul-betul menjadi lebih putih daripada salji, suci dan bersih, agar dapat kembali ke rumah syurgawi yang kekal. Untuk hari kita berdiri di depan Tuhan, mari kita ukir dalam hati ajarannya. Jagalah imanmu agar ia tidak bercela dan tidak bernoda. Mengikuti ajaran Bapa dan Ibu, marilah kita menjalani jalan salib sampai akhir dengan kasih, perpaduan, keharmonian, ketabahan, dan kesabaran agar kita pasti dapat memasuki syurga. Mari kita buka buku Matius bab 4 ayat 17. Marilah melihat ayat 17. Sejak waktu itulah Yesus memberitakan, bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat. Apabila kita memeriksa firman-Nya, kita dapat memastikan mengapa kita terpaksa meninggalkan syurga dan datang ke bumi ini. Bukankah ini bermaksud bahawa pertaubatan amat diperlukan untuk memasuki syurga? Kita semua harus pergi ke syurga. Untuk memasuki syurga, kita harus bertaubat sepenuhnya atas dosa yang dilakukan di syurga, atas semua dosa dan pelanggaran yang dilakukan di bumi ini, secara sadar atau tidak sadar, agar kita dapat dilahirkan semula sebagai makhluk baharu yang dapat menggembirakan Bapa dan Ibu Syurgawi. Mari kita lihat beberapa ayat Alkitab tentang perkara ini. Pertama sekali, mari kita buka buku 1 Yohanes bab 1 dan cari sebab Tuhan suruh kita bertaubat. Mari kita lihat buku 1 Yohanes bab 1. Bab 1 ayat 8. Jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita berkata bahawa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat Dia menjadi pendusta dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Tertulis bahawa kita menipu sendiri jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa. Kita berdosa di syurga dan di bumi ini. Jadi, kita telah melakukan dosa secara sadar atau tidak sadar. Juga, pasti ada dosa yang sudah kita lupa. Kita tidak layak berkata kepada Tuhan bahawa kita tidak berdosa. Alkitab dan para Nabi terus mengingatkan bahawa kita telah berdosa di syurga. Untuk dosa kita diampunkan, Kristus datang ke bumi ini, menderitai kesakitan salib, dihina, dan menderita sampai mati. Alkitab berulang kali menjelaskan bahawa akibat teruk itu adalah kerana pelanggaran dan dosamu. Namun, orang yang tidak mengingati dosa mereka berkata, aku tak berdosa. Sampai hari ini, aku telah hidup dengan soleh. Tuhan berkata, jika kamu berkata bahawa kamu tidak berdosa, walaupun selepas berdosa di syurga dan datang ke bumi ini, kamu menipu sendiri dan kebenaran tidak berada dalam dirimu.
kamu membuat Tuhan menjadi pendusta. Mari kita buka buku Lukas bab 5. Lukas bab 5, ayat 30. Orang-orang Farisi dan ahli-ahli Taurat bersungut-sungut. Katanya, "Mengapa kamu makan dan minum bersama-sama dengan pemungut cukai dan orang berdosa?" Lalu jawab Yesus kepada mereka, katanya, "Bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi orang berdosa, supaya mereka, apa? Bertobat." Yesus datang ke bumi ini bukan untuk memanggil orang benar, tetapi pendosa supaya mereka bertaubat. Mari kita buka buku Lukas bab 19 dan melihat kerja penginjilan yang Tuhan lakukan di bumi ini untuk menyelamatkan manusia. Mari buka buku Lukas bab 19. Buku Lukas bab 19 ayat 10 tertulis, "Sebab anak manusia datang." Sini, anak manusia bermaksud Yesus, bukan? Mengapakah dia datang ke bumi ini? Untuk mencari dan apa? Menyelamatkan yang hilang. Apakah sebab dan tujuannya datang ke bumi dalam badan? Dia datang untuk membuat kita bertaubat. Maksudnya, kita ialah makhluk jenis apa di syurga sebelum kita datang ke bumi ini? Kita pasti telah melakukan sesuatu yang perlu bertaubat. Jadi kita datang ke bumi ini, bukan? Kita berdosa di syurga dan turun ke bumi ini. Jadi Yesus berkata bahawa dia datang ke bumi ini untuk mencari pendosa itu dan membuat mereka bertaubat. Semua ajaran Alkitab ini ialah ajaran Tuhan yang benar. Kita sudah hilang ingatan syurga, tapi itu tidak bermaksud kita boleh berkata, "Aku orang benar yang tidak melakukan apa-apa dosa." Sebaliknya, kita harus menerima ajaran Alkitab sebagaimana adanya. Berfikir sekali lagi bahawa kita ada masa lalu yang seperti itu di syurga. Jadi, kita bukan hanya perlu baik-baik bertaubat daripada dosa di syurga, tetapi juga dosa di bumi, agar kita dapat diampunkan sepenuhnya. Dalam buku-buku Injil, ada banyak ungkapan dan isi tentang pertaubatan. Mari kita lihat buku Matius bab 3 ayat 1. Tampillah Yohanes Pembaptis di padang gurun Yudea dan memberitakan, apa? Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat. Yohanes Pembaptis datang ke bumi ini dengan misi Elia. Dia diutus untuk menyediakan jalan bagi Yesus. Apabila Yohanes Pembaptis menginjil, perkataan pertama yang dia seru ialah, "Bertaubatlah." Mengenai ini, Tuhan berkata dalam buku Wahyu bab 3, "Relakanlah hatimu dan bertobatlah." Dan dalam buku Wahyu bab 2, "Bertobatlah." Ada banyak firman tentang bertobat tertulis dalam Alkitab. Inilah kerja terhebat yang ingin dicapai oleh Tuhan, yang terhebat. Dia bahkan datang ke bumi ini dalam badan untuk kerja ini. Sebab anak manusia datang ke bumi ini, dia berkata bahawa dia bukan datang untuk membuat mukjizat dan memenangi hati manusia, tapi membuat apa dengan orang yang hilang? "Aku datang ke bumi ini untuk menyelamatkan mereka," katanya. Dia yang terhebat menunjukkan teladan kerja yang terhebat. Mari kita lihat buku Markus bab 1 untuk melihat bagaimana dia memberikan teladan. Markus bab 1 ayat 35. Pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Tetapi Simon dan kawan-kawannya menyusul dia. Waktu menemukan dia, mereka berkata, "Semua orang mencari engkau." Jawabnya, "Marilah kita pergi ke tempat lain, ke kota-kota yang berdekatan, supaya di sana juga aku memberitakan Injil. Karena untuk itu aku telah datang."
Dalam buku Lukas bab 19 ayat 10, dia berkata bahawa dia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Dalam buku Markus, dia berkata bahawa dia datang untuk menginjil. Jika begitu, apakah kerja yang paling penting dan paling hebat untuk penyelamatan manusia? Kita telah melakukan banyak dosa di syurga dan datang ke bumi ini. Jadi kita perlu bertaubat. Namun, apakah yang harus kita lakukan untuk bertaubat? Mari kita mulai mencari jawapan itu hari ini. Buku Lukas bab 15. Mari kita lihat firman dalam bab 15 ayat 7. Buku Lukas bab 15 ayat 7. Akan ada sukacita di surga karena satu orang berdosa yang bertobat, lebih daripada sukacita karena 99 orang benar yang tidak memerlukan pertobatan. Tuhan memberitahu kita, bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat. Dan akan ada sukacita di surga karena satu orang berdosa yang bertobat, lebih daripada sukacita karena 99 orang benar yang tidak memerlukan pertobatan. Mari pergi ke ayat 10. Bab 15 ayat 10 tertulis, demikian juga akan ada sukacita pada malaikat-malaikat Tuhan karena satu orang berdosa yang bertobat. Dia menjelaskan perkara yang sama dalam ayat 10. Kita mesti bertaubat untuk pergi ke syurga. Jadi perkataan bertaubat muncul di banyak tempat dalam perjanjian baru. Kita datang ke bumi ini selepas melakukan sesuatu di syurga. Untuk membuat kita bertaubat, Yesus datang ke bumi ini untuk mengajar dan menyedarkan kita. Benda di bumi ini bukanlah semua. Syurga kekal yang akan kita pergi, barulah betul-betul tempat kita dilahirkan. Untuk bantu kita mengingati semula masa kita di Taman Rahmat dengan Tuhan, agar akhirnya kita dapat kembali ke dunia itu, Dia datang ke bumi ini untuk membuat kita bertaubat. Dalam buku Matius bab 4 ayat 17 juga ada firman yang sama. Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat. Anda mungkin berfikir, aku tak buat apa-apa dosa, tapi aku selalu mendengar kata-kata seperti, bertaubatlah, kamu ialah pendosa. Setiap kali aku datang ke gereja, aku berasa agak ganjil. Namun, Tuhan bukan hanya mengatakan dosa di bumi ini. Di dunia sebelum Yesus datang ke bumi ini, kita telah melakukan sesuatu yang memerlukan pertobatan dan turun ke bumi ini. Dia datang untuk menyedarkan kita dan membuat kita bertaubat. Sebab itulah Alkitab mengatakan tujuan dan sebab kedatangannya untuk membuat pendosa bertaubat. Sebab itulah apabila kita melihat buku Yesaya bab 53 atau 50, ia tertulis, disebabkan kesalahan dan pelanggaran mula, ibumu diusir. Disebabkan dosa mula, bapamu ditikam dengan tombak dan disesah. Namun selepas peristiwa itu, kamu menjadi sembuh. Nabi Yesaya bernubuat seperti ini. Kalian, daripada hanya fokus pada pengorbanan Kristus di atas salib itu, pertama sekali kita perlu berfikir mengapa peristiwa itu berlaku. Masalah sebegini bukan disebabkan semata-mata oleh sesuatu yang kita lakukan di bumi ini. Kerana sudah ada masalah, sebelum kita datang ke dunia ini, Tuhan menjelaskan salah satu sebab dan tujuan Dia datang ke bumi ini, untuk membuat roh-roh yang berdosa di surga bertaubat. Agar kita semua dikenakan rahmat Tuhan dan memasuki syurga yang kekal, di sana-sini perlu ada pertobatan yang benar. Pertobatan bermaksud meninggalkan dosa mengkhianati Tuhan, dosa meremehkan ajaran, ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan, serta dosa ketidaktaatan.
Antara semua dosa ini, hati kita harus kembali sekali lagi kepada Tuhan. Inilah pertobatan yang benar, bukan? Mari kita buka buku Yesaya bab 59. Mari kita lihat firman dalam buku Yesaya bab 59 ayat 1. Bab 59 ayat 1. Tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menyelamatkan, dan pendengarannya tidak kurang tajam untuk mendengar. Tetapi yang merupakan apa? Pemisah antara kamu dan Tuhanmu ialah segala kejahatanmu. Pemisah bermaksud memisahkan, bukan? Maksudnya, menyingkirkan dan menceraikan. Secara ringkas, hubungan rapat kita dengan Tuhan telah terputus. Tetapi yang merupakan pemisah antara kamu dengan Tuhanmu ialah segala kejahatanmu, dan yang membuat dia menyembunyikan diri terhadap kamu, sehingga ia tidak mendengar, ialah segala dosamu. Sebab tanganmu cemar oleh darah, dan jarimu oleh kejahatan. Mulutmu mengucapkan dusta, lidahmu menyebut-nyebut kecurangan. Karena dosamu telah memisahkan kamu daripada Tuhan, kamu harus datang ke depan Tuhan, mengaku, bertaubat, dan menjalani kehidupan pertaubatan. Kristus datang ke bumi ini dan terus menekankan hal ini. Dia berkata, "Tahukah mengapa aku datang ke bumi ini? Untuk membuat pendosa bertaubat." Dalam buku Matius bab 4, dia berkata, "Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat." Dan, jika manusia tidak bertaubat, Tuhan akan mengasah pedangnya. Kata-kata yang sangat menakutkan ini direkodkan tanpa teragak-agak dalam Alkitab. Mari kita buka buku Mazmur bab 7. Mari lihat firman dalam buku Mazmur bab 7 ayat 12. Mazmur bab 7 ayat 12. Jika manusia tidak bertobat, dia akan mengasah pedangnya. Dia akan memasang panahnya. Dia telah menyiapkan senjata-senjatanya yang membawa maut, anak-anak panahnya yang menyala. Apakah yang akan Tuhan lakukan terhadap orang yang tidak bertaubat? Mari kita lihat buku 2 Tesalonika bab 1 ayat 7. Bab 1 ayat 7 tertulis, "Pada waktu Tuhan Yesus dari dalam surga menyatakan dirinya bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya dalam kuasanya di dalam api yang bernyala-nyala dan mengadakan pembalasan terhadap mereka yang tidak mau mengenal Tuhan dan tidak mentaati Injil Yesus, Tuhan kita." Siapakah orang yang tidak mentaati Injil? Orang yang tidak mentaati Injil ialah orang yang tidak bertaubat. Mereka ialah orang yang tidak kembali kepada Tuhan. Kembalilah melalui Paskah. Kembalilah melalui hari Sabat. Bagaimana kita dapat kembali kepadamu? Tolong beritahu kami cara untuk bertaubat. Sebab itulah, Tuhan menyedarkan manusia cara untuk kembali kepadanya melalui Injil. Namun, mengapakah mereka yang tidak mematuhi Injil dihukum? Ini karena mereka tidak bertaubat. Tuhan memberi kita peluang, masa, dan situasi untuk bertaubat. Dia menahan banyak kesukaran selama 1.500 tahun. Melalui darahnya sendiri, dia menubuhkan kebenaran perjanjian baru yang sempurna di bumi ini. Kita betul-betul pergi ke surga secara percuma. Bapa dan Ibu Surgawi telah menanggung semua kesakitan, penderitaan, dan kesengsaraan untuk kita. Apabila kita memikirkan semua ini melalui hari pengampunan dosa ini, kita tidak boleh hanya memeluk makna pengampunan dosa, tetapi juga harus merenungkan pengorbanan yang Tuhan tahan untuk mengampunkan kita. Dengan hati taubat yang benar, kita harus datang kepada Tuhan dan berusaha untuk hidup mengikuti jalan kebenaran yang Tuhan harapkan dan inginkan.
Mari kita terus cari beberapa firman tentang pertobatan dalam Alkitab. Sila buka buku Lukas bab 13. Mari kita lihat firman dalam buku Lukas bab 13 ayat 3. Buku Lukas bab 13 ayat 3 tertulis, "Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan..." Bagaimana? Binasa atas cara demikian. Atau sangkamu ke-18 orang yang mati ditimpa menara dekat Siloam lebih besar kesalahannya daripada kesalahan semua orang lain yang diam di Yerusalem? Tidak. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Jika tidak bertobat, hanya ada kebinasaan. Yesus menekankan ini berulang kali dalam ajarannya. Mari cari satu ayat lagi dalam buku Wahyu bab 2. Buku Wahyu bab 2. Marilah melihat buku Wahyu bab 2 ayat 4. "Aku mencela engkau, karena engkau telah meninggalkan kasihmu yang semula. Ingatlah betapa dalamnya engkau telah jatuh. Bertobatlah dan lakukanlah lagi apa yang semula engkau lakukan. Jika tidak demikian, aku akan datang kepadamu dan aku akan mengambil kaki Dianmu dari tempatnya, jikalau engkau tidak bertobat." Menurut firman Tuhan, apakah yang akan berlaku pada kaki Dian keselamatan jika kita tidak bertobat? Ia akan dipindah ke tempat lain. Tuhan memberikan firman yang sangat penting ini. Seterusnya ayat 21, bab 2 ayat 21. Bab 2 ayat 21 tertulis, "Dan aku telah memberikan dia waktu untuk bertobat, tetapi ia tidak mau bertobat dari zinanya. Lihatlah, aku akan melemparkan dia ke atas rajang orang sakit, dan mereka yang berbuat zina dengan dia akan kulemparkan ke dalam kesukaran besar, jika mereka tidak bertobat dari perbuatan-perbuatan perempuan itu. Dan anak-anaknya akan kumatikan, dan semua jemaat akan mengetahui bahwa akulah yang menguji batin dan hati orang, dan bahwa aku akan membalaskan kepada kamu setiap orang menurut perbuatannya." Kalian, Alkitab mungkin kelihatan hanya mengandungi kata-kata yang mulia, lembut dan indah. Namun, Tuhan kadangkala sangat tegas terutamanya terhadap orang yang tidak bertaubat. Apabila kita melihat dia menggunakan ungkapan yang begitu serius, marilah kita sentiasa menyimpan hati kesal dan hati syukur atas hakikat bahwa kita ialah pendosa, dan Tuhan menanggung dosa kita, naik ke gunung Golgota, dan menanggung kesakitan serta penderitaan dipaku di atas salib bagi kita. Mari teruskan dan buka buku Titus bab 1. Titus bab 1. Marilah melihat buku Titus bab 1 ayat 2. Buku Titus bab 1 ayat 2 tertulis, "Dan berdasarkan pengharapan akan hidup yang kekal, yang sebelum permulaan zaman sudah dijanjikan oleh Tuhan, yang tidak berdusta, dan pada waktu yang dikehendakinya, telah menyatakan firman-Nya dalam apa? Pemberitaan Injil yang telah dipercayakan kepadaku, sesuai dengan perintah Tuhan, Juru Selamat kita." Kalian, marilah kita merenungi diri sendiri sekali lagi, sama ada kita mengabaikan atau meremehkan tugas yang Bapa dan Ibu amanahkan. Memandangkan Bapa dan Ibu telah memanggil kita untuk menyertai kerja hebat mereka, marilah kita semua melakukan yang terbaik agar dapat banyak menyatakan kemuliaan Tuhan kepada seluruh dunia pada tahun yang diberkati ini. Marilah kita menjadi keluarga syurgawi yang beriman agar tidak akan melakukan dosa atau terlibat dalam dosa lagi, memainkan peranan garam dan cahaya dunia yang dapat menyucikan seluruh dunia seperti orang Samaria yang baik. Mari kita juga lihat buku 2 Timotius bab 4.
Mari lihat ajaran Tuhan dalam buku 2 Timotius bab 4 ayat 1. Buku 2 Timotius bab 4 ayat 1 tertulis, "Di hadapan Tuhan dan Kristus Yesus, aku berpesan dengan sungguh-sungguh kepadamu, demi penyataannya dan demi kerajaannya." Apakah yang harus kita buat? Demi kerajaan Tuhan, kita diberikan tugas untuk memberitakan firman. Demi kerajaannya, beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Baik atau tidak baik waktunya, dalam erti kata lain bermaksud, pada setiap masa. Beritakanlah firman pada setiap masa, bukan hanya apabila Anda berpeluang. Tuhan ingin mengurniakan berkat yang paling mulia kepada umat surgawinya. Melalui hari pengampunan dosa ini, marilah kita fahami sejelasnya sebab Yesus berkata, "Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat." Dan sebab Dia memulakan memberitakan Injil kerajaan kepada segala bangsa. Saya harap kita dapat mematuhi sepenuhnya semua hukum, ketetapan, dan peraturan perjanjian baru, serta perintah Bapa dan Ibu. Marilah menjadi anak surgawi yang betul-betul bertaubat, mengikut kemana saja mereka pergi sampai akhir. Anda telah banyak berusaha berdoa setiap pagi dan malam selama 10 hari. Bercerialah. Semoga semua ahli keluarga surgawi kita akan menjalani kehidupan pertaubatan yang lebih indah dengan mentaati firman Tuhan. Sekian, terima kasih.